Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya perkenalkan diri Nama saya Muhammad Saifuddin bin Muhammad Yusof Hari kumpulan terdiri daripada Encik Muhammad Zuhaimi bin Zakaria Encik Muhammad Al-Hadi bin Arif So kumpulan kami telah memilih satu dasar Iaitu strategi dasar untuk meningkatkan perlindungan cyber Malaysia Kita tengok keselamatan cyber di Malaysia ni penting Ia seiring dengan kemajuan teknologi Penggunaan teknologi yang meluas dalam sektor kerajaan dan perniagaan meningkatkan risiko serangan cyber seperti malware, pencurian data yang boleh menjejaskan ekonomi negara. Antara faktor strategi dasar untuk meningkatkan perlindungan cyber di Malaysia adalah uh, ia disebabkan oleh banyak banyak ancaman semasa dan baru muncul pembabitan teknologi baharu uh, yang tidak pernah didengar dalam tempoh yang sedekat lepas dan landscape keselamatan negara ketika ini berubah lebih pantas kalau kita tengok dekat gambar ni adalah merupakan statistik jenayah cyber yang dilaporkan pada tahun 2019 lebih 13,000 kes uh, yang menyebabkan hampir kerugian uh, sekitar RM539 juta pada tahun 2020 17,000 kes setakat Februari 2022 sebanyak 3,273 kes dilaporkan Okey, kita sambung kepada bahagian perbincangan cabaran uh, keselamatan cyber di Malaysia. Keselamatan cyber di Malaysia menghadapi cabaran uh, besar seiring dengan penggunaan teknologi digital yang besar. Uh, kajian oleh Abdullah uh, ITI 2020 menyatakan peningkatan ini menunjukkan kelemahan dalam infrastruktur keselamatan dan kesedaran awam yang rendah uh, dengan saranan um, untuk lebih banyak usaha mendidik masyarakat tentang ancaman cyber. Kuasa Badan Pelaksana dalam Keselamatan Cyber di Malaysia, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan Politik Raja Malaysia adalah dua badan utama yang mengawal keselamatan cyber. SKMM fokus pada penguatkuasaan undang-undang dan uh, ad vokasi keselamatan cyber manakala PDRM adalah bertanggungjawab dalam penyiasatan dan pendakwaan daya cyber. Kita tengok kalau kita tengok dekat uh, statistik uh, insiden uh, gangguan cyber, penipuan, pencerobohan kod hasard spam, spam email ni ada ha, daripada 2016 ke 2017 ni jumlahnya adalah semakin meningkat lah. Seterusnya isu perundangan dan penguatkuasaan undang-undang keselamatan cyber penguatkuasaan yang lemah walaupun Malaysia mempunyai uh, Perundangan Keselamatan Cyber seperti Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, penguatkuasaan masih lemah terutamanya dalam penyimpanan rekod pengguna yang hanya bertahan selama tiga bulan saja. Ini menyukarkan pendawaan jenayah cyber. Uh, satu cadangan menyemak semula undang-undang cyber untuk meningkatkan keberkesanan dalam menangani ancaman modem dan memperpanjang tempoh penyimpanan rekod pengguna bagi memudahkan penyiasatan dapat dilakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Uh, saya Zohemi bin Zakaria, matric number 297199 akan menerangkan uh, cadangan dan dasar untuk meningkatkan perlindungan uh, cyber di Malaysia. Uh, keselamatan cyber menjadi semakin penting dengan pesatnya penggunaan teknologi digital. Uh, keselamatan maklumat dan operasi negara serta masyarakat um, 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 negara walaupun bagi pelanggan asetif keselamatan cyber telah disenakan masih terdapat cabaran dalam memastikan sistem yang lebih berkesan oleh itu antara cadangan adalah dengan mengadakan latihan dan kesedaran pengguna iaitu menjadikan pendidikan keselamatan cyber dengan menyediakan latihan keselamatan siber berterusan kepada semua pegawai kementerian untuk memastikan negara sentiasa uh, peka terhadap ancaman terbaru dan langkah pencegahan yang perlu diambil. Antara cadangan ialah mengadakan kempen kesedaran keselamatan siber yang lebih berkesan melalui platform media sosial uh, dengan membolehkan penyebaran maklumat uh, dengan pantas dan meluas. Uh, Seterusnya adalah penggunaan teknologi kecer kecerdasan buatan dalam menangani ancaman cyber. Berdasarkan buatan AI, semakin uh, penting dalam uh, menang menangani ancaman cyber. AI dapat mengesan ancaman seperti uh, malware secara automatik. Oleh itu, AI membantu meningkatkan Um, kecekapan organisasi antara antaranya adalah dalam pengurusan air ber, berisiko ancaman cyber ber, melalui pendidikan keselamatan cyber pengguna uh, ber, berurusan serta risiko membolehkan organisasi mengesah ancaman dengan lebih tepat dan mengalasi data mengenai pola yang menunjukkan organisasi cyber cadangannya adalah mengintegrasi dalam sistem keselamatan untuk memantau mem memantau menilai risiko cyber secara automatik. Eee... perlindungan data peribadi dalam era digital. Ah perlindungan data peribadi dalam era digital. Dalam era digital, data penyimpanan peribadi meningkat menjadikan sasaran utama bagi serangan cyber ke kecurian kebocoran maklumat peribadi. Terdapat data peribadi pada tahun 2010 mengenai pengenalan pengenalisan di Malaysia undang-undang tersebut perlu disemak semula untuk mengatasi perancangan cyber yang lemah semakin canggih peluang perlindungan yang cukup, cukup memastikan keselamatan data peribadi melindungi individu dan menjamin keselamatan negara kepentingan perlindungan data peribadi dengan mengesan isu dia adalah dengan kesak perkembangan teknologi digital Mengumpul menyimpan dan menyimpan proses ini serta data peribadi bagi serangan cyber, kebocoran data atau penyalahgunaan data lebih impak serius terhadap uh, individu merosakkan reputasi organisasi. Antara uh, cadangannya adalah penting untuk meningkatkan kesedaran mengenai kepentingan perlindungan data peribadi di kalangan pengguna dan serta organisasi eh uh, data dimulakan sejak di peringkat sekolah eh uh, peringkat sekolah diteruskan ke di tempat kerja serta dilaksanakan secara berterusan peranan kerajaan dalam memperkukuhkan perlindungan peribadi uh, isunya adalah walaupun terdapat perundangan yang ada penguatkuasaan perlindungan peribadi yang lemah di Malaysia Uh, pembangunan infrastruktur keselamatan cyber yang kukuh. Infrastruktur keselamatan cyber merupakan asas utama dalam melindungi data yang merupakan akses peribadi dalam sistem di Malaysia terdapat organisasi merupakan sektor awam dan swasta masih bergantung kepada teknologi yang lama yang tidak lengkap serta sistem keselamatan yang Terkini keadaan ini membuka ruang kepada uh, ancaman cyber yang lebih canggih yang memboleh menjelaskan or, operasi keselamatan maklumat insentif. Untuk mengalami cara ini adalah penting bagi kerajaan dan sektor swasta bekerjasama dan membangunkan sebuah suatu keselamatan yang lebih moden dan berdaya saing. Kerjasama awam dan swasta dalam membangunan, pembangunan infrastruktur keselamatan Cadangan ialah kerajaan dan sektor swasta perlu memperkukuhkan kerjasama melalui insetis yang melibatkan perkongsian sumber set, uh, teknologi dan pengetahuan masa ter, terkini Oleh demikian, dapat faktor dalam satu awal dosa swasta bekerjasama dalam memperkembangkan institusi keselamatan. Kerajaan menggunakan cukai setakat swasta yang melabur dalam teknologi keselamatan cyber yang lebih canggih. Pentingnya pelaburan dan teknologi keselamatan cyber. Cadangannya kerajaan dan sektor swasta perlu melabur dalam teknologi keselamatan moden seperti AI, bil, uh, AI kerjasama untuk sektor awam dan swasta penting memper memperkenalkan teknologi yang lebih maju, meningkatkan ketahanan cyber serta yang lebih efektif uh, sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, saya uh, Muhammad Al-Hadi bin Arif nomometrik 997193 Okey saya ingin membentangkan a uh, iaitu a uh, tajuk kami Strategi dasar utama meningkatkan pelindungan cyber di Malaysia Okey, seterusnya uh, pe, uh seterusnya uh, saya ingin bertanya uh, perlindungan. Okey, perlindungan data peribadi dalam era digital. Okey, dalam era digital pengumpulan, pengumpulan dan penyimpanan data peribadi meningkat menjadikannya sasaran utama bagi serangan cyber, pencurian identiti dan kebocoran maklumat sensitif menjadi ancaman yang serius. Walaupun Akta pelindung, Pelindungan Data Peribadi tahun 2010 PDPA telah diperkenalkan di Malaysia. Undang-undang tersebut perlu disemak semula untuk mengatasi acaman cyber yang semakin canggih. Okay, langkah langkah perlindungan yang kukuh dan penguatkuasaan yang tegah adalah penting bagi memastikan keselamatan data peribadi melindungi privasi privasi individu dan menjamin keselamatan negara dalam dunia digital yang semakin kompleks. Okey uh, antara kepentingan, okay, kepentingan perlindungan data peribadi dalam du, dunia digital. Okey isu utamanya kat sini dia ada dua. Dua antara kepentingan Okey, yang, bet, yang pertamanya kepentingan perlindungan data peribadi dalam dunia digital. Okey, dengan pesatnya perkembangan teknologi, digital data peribadi individu semakin banyak dikumpulkan, disimpan dan diproses. Ini menjadikan data peribadi sasaran utama bagi serangan cyber. Kebocoran data atau penyalahgunaan data boleh memberi impak serius terhadap privasi individu dan merosakkan reputasi organisasi kecadangannya ialah uh, penting untuk meningkatkan kesedaran mengenai kepentingan pelindungan data, pelindung, peribadi di kalangan pengguna, pengguna dan organisasi pendidikan tentang amalan terbaik keselamatan data perlu di, dimulakan sejak peringkat sekolah dan diturunkan di tempat kerja keping keselamatan keselamatan cyber juga perlu dilaksanakan secara berterusan berterusan bagi memastikan individu memahami risiko dan cara melindungi data mereka. Okey, antara cadangan yang keduanya ialah aa, peranan kerajaan dalam memperkukuh perlindungan data peribadi. Isunya walaupun terdapat perundangan yang ada penguatkuasaan perlindungan data peribadi masih lemah di Malaysia di Malaysia. Organisasi yang tidak mematuhi undang-undang sering kali tidak dikenal tindakan yang cukup tegas dan pengawasan terhadap penggunaan data juga masih rendah. Cadangannya ialah ha, kerajaan perlu memperkukuh penguatkuasa undang-undang cyber dan mendirikan badan pengawas yang lebih berkuasa untuk mematau dan menguatkuasa peraturan perlindungan data. Di samping itu kerjasama antara sektor awam dan swasta harus diperkuat untuk memastikan perlindungan data yang lebih berkesan. Okey, kat sini ni ialah uh, pihak kerajaan perlu memperkukuhkan uh, penguatkuasaan uh, untuk melindungi data. Uh, sebab undang-undang kita uh, lemah. Bila lemah, uh, kes kecurian data itu uh, semakin berluas-luasan. Uh, ber -ber berluas-luasan. Uh, Cepat. Okey. Okey, seterusnya pembangunan infrastruktur keselamatan cyber yang lebih yang lebih kukuh. Infrastruktur If, keselamatan cyber yang kukuh merupakan asas utama dalam melindungi data dan sistem daripada ancaman cyber di Malaysia. Di Malaysia banyak organisasi terutama dalam sektor awam swasta masih bergantung pada teknologi lama yang tidak dilengkapi dengan sistem keselamatan terkini. Keadaan ini membuka ruang kepada acaman cyber yang lebih canggih yang boleh menjejahkan operasi dan keselamatan maklumat sensitif. Untuk mengatasi cabaran ini adalah penting bagi kerajaan dan sektor swasta untuk bekerjasama dalam membangunkan infrastruktur keselamatan yang lebih moden dan berdaya tahan. Pelaburan dalam teknologi keselamatan cyber yang lebih canggih peningkatan kerjasama, kerjasama awam swasta dan memastikan sistem yang lebih selamat serta memperkukuh ketahanan terhadap acama cyber yang terus berkembang infrastruktur keselamatan yang kukuh bukan sahaja melindungi maklumat tetapi juga membina keyakinan rakyat dan sektor perniagaan dalam penggunaan di, teknologi digital Okey, kat sininya uh, antara kerjasama lah. Kerjasama di sini uh, ada dua uh, Okey, antara uh, pertamanya ialah uh, kerjasama awam swasta dalam membangunkan infrastruktur selamat kita. Okey, isu utamanya di Malaysia, di Malaysia terdapat kekurangan kolaborasi yang lebih efektif antara sektor awam dan swasta dalam membangunkan infrastruktur keselamatan cyber yang kukuh. Banyak organisasi terutamanya dari sektor awam dan sektor swasta menghadapi cabaran untuk melabur dalam teknologi keselamatan yang canggih. Sementara sementara sektor awam sering terhadap terhak oleh kekangan bajet tanpa kerjasama yang lebih baik banyak sistem keselamatan yang masih ketinggalan dan suka untuk mengimbangi acaman cyber yang semakin berkembang kecadangannya kerajaan dan sektor swasta perlu memperkukuh kerjasama melalui inisiatif bersama yang lebih melibatkan perkongsian sumber, pengetahuan dan teknologi keselamatan terkini ini boleh dilakukan dengan menubuhkan platform perkongsian maklumat dan projek bersama yang lebih berluang kepada sektor awam dan swasta untuk bersama dalam mengembangkan dan memperbarui infrastruktur keselamatan. Selain itu, kerajaan boleh menyediakan insentif seperti sokongan keuangan atau pengurangan cukai untuk syarikat swasta yang melabur dalam teknologi keselamatan cyber yang lebih canggih. Kerjasama ini um, akan memastikan pembangunan infrastruktur keselamatan yang lebih kukuh, selamat dan dapat menghadapi ancaman cyber dengan lebih efektif. Kat sininya betapa perlunya kerjasama di antara syarikat swasta dan awam. Uh, lagi satu uh, bila kita bila bekerjasama ada dapatlah memperkukuhkan ya, keuangan untuk melabur lah melabur dalam sistem teknologi teknologi keselamatan cyber ni ha, tu pentingnya bekerjasama ok ok uh, yang keduanya uh, pentingnya pelaburan dalam teknologi keselamatan cyber model ok uh, isunya uh, ancaman cyber yang semakin canggih membuktikan bahawa banyak sistem keselamatan yang digunakan kini tidak mencukupi teknologi keselamatan yang yang ketinggalan. Zaman membuka ruang kepada serangan seperti ransomware, phishing dan malware. Meningkatkan risiko terhadap data dan infrastruktur penting. Okey, cadangannya uh, kerajaan dan sektor swasta perlu melabur dana teknologi keselamatan moden seperti AI blockchain dan kriptografi untuk mengesan dan mencegah serangan cyber. Kerjasama antara sektor awam swasta juga penting untuk memperkenalkan teknologi yang lebih maju, meningkatkan ketahanan cyber dan melindungi data sensitif dengan lebih efektif. Okey, seterusnya kesimpulannya. Okey, kesimpulannya keselamatan cyber adalah tanggungjawab bersama antara kerajaan dan sektor swasta. Ancaman cyber yang semakin canggih memerlukan kerjasama yang lebih erat badan erat dalam memastikan perlindungan terhadap data sensitif dan sistem kritikal sektor sektor swasta terutamanya dalam industri yang bergantung kepada data pelanggan dan transaksi keuangan perlu melabur dalam teknologi keselamatan yang lebih kuat dan mengamalkan standard keselamatan cyber yang tinggi dengan pengujian dan pemantauan sistem berterusan serta sokongan kerajaan melalui insentif sektor swasta dapat memainkan peranan penting dalam memperkukuh keselamatan cyber di negara ini. Kebekesanan langkah-langkah ini akan memastikan perlindungan yang lebih baik terhadap maklumat terhadap maklumat uh, pelanggan dan integriti operasi peniaga sekaligus menimbulkan risiko dan meningkatkan kepercayaan awam terhadap sistem digital.